Baik, terima kasih diucapkan kepada Persatuan Seni Persilatan Melayu yang berada di kawasan Pasir Gudang di atas persembahan Seni Persilatan Melayu Cipta Tari, dan juga kepada yang berminat untuk menyertai silat yang paduka, anda boleh ke Masjid Al-Gudang Wara, Kota Masai pada hari Khamis dan Jumaat jam 9 malam dengan bayaran RM20 sebulan. Jadi berminat boleh datang terus ke Masjid Al-Gudang Wara pada hari Khamis dan Jumaat jam 9 malam untuk menyertai seni persilatan Melayu yang paduka. Baik, tuan-tuan dan puan, terima kasih diucapkan, dan juga sering terima kasih diucapkan kepada pihak khususnya Cik Tuan Haji Sazwan yang membawa daripada Tun dan Taman Saintek yang bersama-sama kita pada petang ini bagi mempersembahkan seni persilatan Melayu yang paduka. Tak ada pun layangnya. Pergi untuk pergi semalam. Tak. Oh, punya musuh tu layang. Tadi lagi lawa nampaknya gambar-gambar. Beko-beko. Nanti biru. Angin tak ada. Nak terbang. Angin pun tak tiup. Jangan dah habis. Mama tak boleh. Berapa lah?